Selain keindahan pantainya, Port Dickson bakal mempunyai satu lagi tarikan pelancongan iaitu PD Wall Street Art. Apabila ia silap kelak, pengunjung boleh mengambil gambar berlatar belakangkan lukisan mural yang dihasilkan 41 orang pelajar jurusan seni bina dan 4 orang pensyarah Politeknik Port Dickson. Program kolaborasi Project NBOS PD Wall Street Art telah pun bermula 6 Oktober lalu. Menurut Yang di-Pertua Majlis Daerah Port Dickson, MDPP Zamri Mat Kasim, projek tersebut merupakan anjuran majlis tersebut yang diketuai oleh jabatan bangunannya. PD Wall Street Art terletak di Jalan Maharaja Center Point, Port Dickson. Dua konsep yang ditekankan iaitu atraktif dan memorial yang diharapkan dapat menarik orang ramai, khususnya pencinta seni, untuk melakarkan kenangan di kawasan tersebut. Jelas beliau, atraktif adalah lukisan yang mempunyai daya tarikan, manakala memorial pula membawa maksud lukisan yang dibina untuk memperingati seorang tokoh atau peristiwa bersejarah di sesebuah tempat. Kedatangan pelancong ke Negeri Sembilan lebih kurang dalam 6 juta. Daripada 6 juta, 4 juta adalah berada di Port Dickson. Jadi mana pengunjung akan pergi selain daripada duduk di hotel dan mandi di pantai, akhirnya dia akan datang ke pekan ini dan memorial inilah yang mengingatkan mereka. Jadi di sinilah tempat mereka boleh bergambar. Zamri memberitahu demikian ketika mengadakan lawatan sempena majlis pelancaran program kolaborasi Project NBOS PD Wall Street Art. Beliau turut berharap masyarakat dapat menghargai setiap karya mural yang dihasilkan dan membanteras gejala vandalisme yang boleh merosakkan karya berkenaan.